nak jumpa PM. Oh, salah. Lepas kan saya. Lepas. Keluar saya lepas. Pegang tangan. Pegang tangan. Tolak. Lepas. Kan nak jumpa PM. Tak. Ini perkara biasa. Apa ni masalahnya ni? Kenapa saya ditahan? Bagi kerja sama. Kenapa saya ditahan? Tak, cakap dulu kenapa saya ditahan. Saya akan ikut. Okey. Ya. Saya nak pergi di surat. Tak ada. Saya nak jumpa PM saya. Kalau ikut. Ikut cara macam ini. Tak. Okey, lepas saya akan jalan. Lepas. Lepas. Lepas saya ikut kawan. Tepi. Apa salah saya? Ha, sekarang saya dah minta daripada dalam tadi melepaskan saya. Bukan grab saya macam saya punya ya. Siapa salah saya? Salah nak apa salah saya? Balik balik. Kami rakyat Malaysia. Tak jumpa kalau untuk manusia salah ke? Biasa. Salah ke? Ada dia. Tapi bukan saya. Saya tak suka pun. Encik tak sayang Perdana Menteri. Kita biasa jumpa Perdana Menteri macam tu. Kalau dah jumpa, kenapa? Kau Encik nak bagi surat. Salah? Tak apa. Mana? Dulu pun terima surat dari saya, Encik. Tak apa. Ini akan pula. Najib tu je. Tak boleh.